No. First vlog on this channel. Dia macam kecap beza, memang beza dengan Noti kan? Kita buat beza. Perbezaan diri dengan dia sekarang, banyak beza. Maksudnya, kalau nak berjaya ni kita kena start dari bawah, betul-betul dari bawah. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dari YouTube channel Hanif Production. Jadi guys, di video kali ni guys, kita nak buat mungkin tak ada orang buat lagi. Tak ada orang lagi rasa. Video awal-awal seseorang YouTuber tu sebelum ia berjaya. Terkenal. Seorang YouTuber terkenal dari Malaysia. Ni first video kita buat, iaitu kita nak react siapa dia. React YouTuber siapa dia. Kita ke kita react tu lah. Kita react first ni, first video ni kita react YouTuber nombor satu Malaysia. Alif Irfan. Alif Irfan. Kita reaction dia, kita tengok reaction video lama lah. Okay, ni dia mempunyai 3.76 juta subscribers. Yes. Tapi ni video awal-awal dia, mungkin gempak-gempak dia buat video. Biso buat video lah. Letters lah, biso buat video lah ni. Kita react video lama dia, mempunyai tengok. Dia pun lama dah tak buat short film. Macam ni, mempunyai tengok tak video lama dia. Acing saya. Okay. First video dia rajin. Masa you buat belajar. Aku tengok lah. Mari kita tengok you punya oldest. Tujung bulan ni ya nak tulis. Ni. Type of our dream girls. Our dream girls. Oh, you buat content gitu ni. Thank production saya ambil. You buat content gitu. Ni punya first diri dia video bawah dia. Kita buat sub film lagi akhir. You buat video biasa-biasa dia. Tapi kita tengok macam mana video dia. Mari kita tengok. Ciri-ciri perempuan pujaan. Ciri-ciri perempuan pujaan. Kita boleh buat agak konten gini. Mana mic dia? Dia kena phone ni dia. Okey, hari ni kita orang akan buat vlog tentang ciri-ciri perempuan idaman kita orang. Yes. Okey, bagi aku habis. Dia buat tajuk nama dia ciri-ciri perempuan idaman. Okey, kita tengok. Perempuan yang tunjuk diri dia sendiri. Diri dia sendiri contoh kalau dia dengan member dia macam mana. Contohlah dengan member dia, weh celaka, weh bangsat, weh celaka, weh bangsat, sial, bak satu lah kau. Perempuan idaman, ciri-ciri dia. Dia kata dia tunjuk diri sendiri. Tak ingat. Irfan nak macam aku nak perempuan. Irfan nak ibas Irfan dia. Dia do the same thing kat aku. So macam tak adalah. Macam biar lelaki garang. Sama guys. Itulah cinta dia. Betul. Misalnya ya. Ipeh. Suka lelaki Chinese saya ya. Dia pada apa ya? Baik nak aku. Mereka suka tina lelaki Chinese. Mereka suka ni. Lelaki arak ni. Macam Chinese ni macam ni macam muka-muka lala Cina dalam Korea. Kau nak K-pop? Tengok muka Chinese dia. Muka Chinese dia. Minat lala-lala. Di mana saya lah ni? Ya, orang panggil orang. Dia sebenarnya orang hot UITM kan? Kau tahu tak? Kau tahu. UITM. Juga kisembang lah. Kita tengok video lain pula. Kita tengok. Bagi dia. Tengok video ni, best friend vs friend challenge. Stalak best friend vs friend. Jauh beza dia punya dia dengan Yella ni. Mesti gana best friend. Mesti gana beza ya be. Beza ke be? Muka dia ke? Rambut dia. Dan ni rambut icac dia. Rambut icac yo. Stalak terakhir ni. Apa macam yang tu? Nampak dia yang cantik dah. Aku tu buat ke satu. Ni dah lagi. Ni reaction ke apa ni? Hey guys, tadi Irfan nak buat Irfan. Dia panggil Irfan. Dia ambil nama aku.
kakak adik-adik kamu ni. Apa yang Ifan ingin terbaik lah abang, yakin. My name. My full name. Dia yakin lah ya dia. Ya, kecil pun makan ya, kan jalan. Ya, tengok. I am. Lepas atas ni semuanya baju. Tengok, ya, atas je. Dia pakai baju kemeja dah lagi buat video. Mungkin dia baru balik. Balik kelas dia. Dia orang saya belajar dari bila, aku suruh dia bila, okay. Asrama ni. Okay, yeah, dia pun hoyak ke, dia tak ada baju mana dulu. Dia pun hoyak. Bukan pernah memang dibesarkan di Kuantan. Dia besar di Kuantan masa kecil. Ifan boleh cakap kalau Ifan ni aku kota baru aku Kuantan. Aku besar di Kuantan. Sebab kalau orang tanya pun Ifan tak cakap sangat kota baru Kuantan. Aku berada di Kuantan sebab Ifan hanya ada di... Muka jasana. Abah aku. Muka jasana. Kota baru ketika Ifan belajar saja. About my education. Okay, about my education, okay. Takkan nak cakap daripada prasekolah apa semua kan. Okay, favorite food. Okay, ni yang apa ni? Favorite food, Ifan nak pelik sikit. You got content, get used to know me. Maknanya apa ya? To know me. Dia nak kenal repair, repair ni macam mana. Ni tak apa lagi. Ni video yang saya dia vlog. Hey guys, the Little Ivan Heroes. Okay, now I will go. Tak ada apa. Hanif Production Heroes. Hanif Production Heroes. Mana dia punya cara bercakap daripada dulu sampai kali ni. Mana dia berbeza lah. Dia. Hello guys, I need to play ears. Dengan mana? Dengan ini ya. Ini cara cakap dia berbeza lah. New vlog. No, no. First vlog on this channel. Bawa you on a book gate. Yes, dah post video. Tapi dah ni berbeza. Dia akan nanti berbeza nanti. Ke mana? I'm using my Canon US 700E. Or the other name is Rebel 5i. Okay, so now I've really been worried. This is my last night in home before I go back to college. So now we are. Okay guys, welcome back to the YouTube channel Honey Production. Good evening guys. Punya beza dia punya kecek dia dulu dengan jalan ni. Good night. Dan ni bertambah yakin dia kecek Ali Irfan ni. Okay, dah lama aku buat video, memang lama sangat, dah sebulan lebih. And now I'm back with another video, iaitu how I... Dia macam kecap bass, tapi bass ni mati kan? Kita buat bass ni. Macam black and white. Ya, it's really black and white. So first... Ini ada ni. Ini ada ni. Ini ada. Tengok. Ni, ke bina? Until now. Ya jawab itu. It's supposed to be like this. And now it's like this. Thumbnail. Banyak perubahan kan? There's a lot of different, not a lot of me, just a lot of different. Just a lot of different. Allah nama ni. Beza, ikut beza dengan ni. No, it's not me. So me. Adalah macam mana aku bercakap. Today I would like to give some reaction. Yeah, about don't just challenge Malaysia. So dia makan jeda bahasa umum kalau buat video. So let's start. Let's start. That was really great. Dan dulu aku kecek gitu. Dan dia kecek gini sebab dia bangai benar. Dia bangai benar. Dulu aku bercakap macam tu sebab aku ya maybe baru kan. So now I feel more confident. Nah, dia berubah sikit ni. Lebih confident. Mung tak habis. Tak confident kau ni. Alright. Hi guys, welcome to Unfit Friend YouTube channel. Okay, today Irfan bersama Mira. Hi. Okay. Hari ya Mira. Hari ya. Itu gay banget. Mana? Gay. Kamera ya. Dia punya kamera ni macam beza lah dulu dengan dia lah ni. Tapi kau tu ya tak tukar-tukar ni. Dia apa? Dia punya ni DP. DP dia tak tukar-tukar. Cak dia lagi tu hamba saya lagi tu. Haa tu. Haa mana? Hamba tu kau ni ya. Haa tak tukar-tukar. Adik cak dia lagi. Ni ayah dia ni. Tak cari. Tak cari mana tukar. Mana tukar. Jadi guys kalau kita tengok eh. Dia punya beza dia. Haa? Dia punya IG yang bobo-boy lah. Oh bobo-boy. Kerana kita buat reaction gitu pun apa ni. Tengok cari IG lama kawan. Tujuh. Okay guys,
kau rasa apa perbezaan diri dengan dia sekarang? Banyak beza. Maksudnya kalau nak berjaya ni kita kena start dari bawah, betul tak? Mindset. Bukannya orang berjaya yang dah atas dia. Patut saya tadi kena usaha guys. Usaha tu penting guys. Usaha kita nak upgrade kita, jangan dapat dulu lah. Kita upgrade sikit demi sikit. Belajar tu penting. Kita kena belajar. Kena belajar. Kena belajar sungguh. Kena berjaya dunia akhirat, kena belajar sungguh. Okey guys. Dan sampai ni kita react ke? Kita nak buat react TikTok siapa lagi? TikTok. Video lama TikTok itu siapa lagi? Korang komen kat bawah dan kita bertemu lagi. Bye-bye. Oh, Sami, you start.